Hai, assalamualaikum guys. Dan selamat malam eh. Selamat selamat sejahtera lah. Okay guys, saya sekarang ni berada di di tempat saya lah. Saya on the way pergi COD GoPro Hero 9 lah eh. Alhamdulillah. Akhirnya saya terbeli juga Hero 9. GoPro Hero 9. Dan saya beli Hero 9 pun bukan sebab apa. Sebab Hero 8 saya, skrin belakang ni dah teruk sangat. Dah sampai dah blank lah. Tak nampak apa, dah gelap. Disebabkan dia crack sikit. Lepas tu saya try ambil video dalam air. Lepas tu terus tak boleh pakai skrin dia lah. GoPro nya masih function macam biasa. Cuma skrin belakang je tak nampak. Jadi susah lah nak buat video apa-apa kan, sebab belakang tak nampak. Entah ya tidak masuk ke muka kan. Jadi kat situ jadi susah lah. So daripada saya nak repair pun tak boleh kot. Saya cuba tanya sana tanya sini nak tukar screen, dia kata tak boleh. Dan akhirnya saya beli jugalah Hero 9. Kalau ikutkan tak nak beli lah, sebab musim-musim COVID ni lah, duit nak pakai kan. Tapi terpaksa beli. Terpaksa beli sebab saya memerlukan. Dan lagi pun saya suka sebenarnya benda-benda gadget ni kan. Ya, benda-benda macam kamera apa semua kan, jenis mic. Saya suka benda-benda ni. Jadi saya terpaksa bekerja keras sikit untuk mendapatkan sesuatu yang saya nak. Dan alhamdulillah saya on the way pergi Sungai Buloh nak COD Hero 9. Jom, let's go guys. So guys, sekarang ni kita tengah tunggu Along Black Legend untuk meneman saya pergi ke Sungai Buloh. Saya dah deal dengan goproject.kl, nak jumpa di Desoran Jejantai Sungai Buloh nak COD GoPro baru gaban lah. So kepada yang melihat video ni, gaban suggest sangat-sangat korang beli dekat goproject.kl. Korang type dekat Instagram korang, ataupun korang boleh tengok di bawah ni, gambar ada sediakan link untuk memudahkan lagi korang untuk search goproject.kl. Goproject.kl ni trusted eh. Dan dah banyak lah gambar berurusan dengan goproject.kl ni. Daripada Hero 5 lagi. Hero 5, 6, 7, 8. Ni nak masuk 9 dah. Semua gambar dapatkan di goproject.kl. Harga dia berpatutan, servis dia memang terbaik. So kalau korang nak COD kat mana-mana pun, hello je, kita boleh COD. Dan mudah lah kan, tak payah nak pergi kedai dia ada kat Ceras. Tak perlu nak pergi jauh-jauh, COD je kat mana yang senang kita. Macam Gaban suka COD dekat Sungai Buloh, dekat restoran Jantas. Dia turun sikit, Gaban turun sikit. Jadi kat situ boleh minum-minum, boleh borak-borak sikit lah. Dan goproject.kl ni yang paling penting, dia trusted. Memang trusted terbaik. Harga boleh cerita. Boleh cerita lah. Boleh dengar lah kan. Okay, itu saja. So, Along Black Legend pun dah sampai. Let's go guys. Buanglah rokok tu. Lambat kau kan? Aduh. Okay guys, Along Black Legend pun dah sampai. So, okay, jap. Buang. Okay guys, Along Black Legend pun dah sampai. Jom kita gerak. Ciwa sembang lah. Takut bini. Okay guys, let's go. Bismillahirrahmanirrahim. Subhanallazi sahhara lana hadza wa ma kunna lahu muqrinin wa inna ila rabbina lamunqalibun. Let's go guys. Dah beberapa kali gaban deal GoPro dengan Fahmi Zainal dekat ni lah, Sate Kajang Haji Samuri ni. So hari ni kemungkinan yang gaban ingat dah 4 kali kot daripada Hero 5. Hero 5, Hero 4, Hero 4 lah. Hero 5, Hero 6, 7, 8, 9. Tak, Hero 6 tak ada. Hero 6 gaban tak ambil dengan dia. Gaban ambil 5, 7, 8 dan 9. Dengan drone sekali kat sini. So SOP jangan lupa eh. Okay long, kau SOP jangan lupa long.
Alun Belut legend eh, teman kita malam ni. Kau tulis je lah, Alun Belut legend. Neng kan ada kini nanti. Okay guys, sebelum tu kita order sate siap-siap. Sebelum kita jumpa Fahmi. Lupa pula SOP. Mana Fahminya? Makan. Sate daging 10 ayam 10. Nasi impit. 15-15 eh? Nasi impit satu besar punya. Minum teh panas 2. Belum teh panas boleh. Kotip ah. Ah boleh lah. Meja mana? Meja. Meja situ lah. Long, tu meja berapa long? Hello, bos. Sate, sate. Okay. Okay. Okay guys, sate kita dah sampai. So, kita makan malam ni 15 kambing, 15 arnab. 15 kambing, 15 arnab. Ada beran. Biar menggembek, biar melompat. Okay guys, kita tunggu Fahmi GoProject.KL sampai. Ha, sekejap lagi dia sampai. Nantikan Hero 9 Black Gabat ni. Tak sabar. Okay. Assalamualaikum bos. Alhamdulillah. Oh, baru sampai. Okay guys, korang boleh tengok kat sini barang-barang yang saya. Ni apa bos? Ulanzi. Ha? Dia punya cover. Ulanzi? Oh, dapat juga? Dapat. Hero 9. Cool lah, mak. Siap box ni eh? Dia siap dengan kotak tu. Nice. Terbaik. Hero 9 Black lah korang boleh dapatkan di GoProject.KL. Jangan lupa. Memang trusted. Daripada Hero 5 ya. Hero 5. 6 tak ada, 7, 8, 7, 9. 8. Dan DJI. DJI. Drone. Maybe. So, kau boleh dapatkan dengan harga yang terbaik. Servis yang terbaik. Boleh COD. Anytime, call je. Boleh. InsyaAllah. Boleh follow IG. Follow IG, GoProject.KL. GoProject.KL. Jom. Kita makan sate dulu. Oh, ada link. Apa ni? Nombor telefon. Kat bawah ada link. Kau boleh tekan untuk memudahkan korang. Terus pergi ke GoProject DKL. Terbaik. Sate kita dah sampai. Kita jemput makan dulu. Okay. 7 biasanya yang triple 7, yang 3.0. Yang lawan Tokyo ya. Yang melawan Tokyo ya. Dengar je cakap. Itu bos, nak buat pembayaran eh? Boleh. 2, 3, 4, 5, 6, 7, 8, 10, 11, 12, 13, 14, 15, 16, 17, 18, 19, 20. Ini satu. Ibu. Ini ya, betul kan? 2, 2, 3, 4, 15, 16, 17, 18, 19, 20. Ini satu, dua. Okay. So ada baki yang RM2 je, tak payah lah kot eh. RM2? 298, 1098. Kan? Sudah halal. Mounting cukup. Mounting apa tu? Ada yang nak. Ada. Rasanya okey. Cuma tu je. Yang gampang pulungkan sangat tu benda tu. Apa? Lenzi G94 apa ke tu? Dia memang ada slot untuk adapter. Adapter tu. Sebab dia smart, sebab nak main wheelie, kalau main wheelie dia tak ada boleh balik bas. Ni gampang pegang dulu. Gampang pegangnya. Nanti saya try dapat. Tu ada nak penambahan bayaran apa semua tak? Ya. Okey, terima kasih. So tak payah beli yang mahal lah. Tak expect lah yang alamak dia ni slot tu. Itu gambar. Oh dah seronok lah tengok buka-buka. Alamak adapter. Smart kan, kalau gitu kan dia smart kan. Smart. Satu kali kita tak payah apa. Tak payah nak datang-datang susah lah. Post je lah senang. Betul. Kan. Tak apa, dalam malam je kita cek aku ni kan.
Kalau tak free dah belum. Kita set. Kalau tak free saya pun. Okey kat tu. Kalau COD pun kita boleh lah minum-minum lagi. Kan? Okey mana lepak? Macam ni lah lepak. Busy ke? Okey guys, insyaAllah nantikan kita punya unboxing. Kaban Salih 19. Kaban Salih 19. Ada dia punya tu tak? 9. Nanti tambah satu ni. Oh, lama lagi. Kita tunggu cemboi besar kot. Hero 19. Hero 19. Ni apa dia punya apa? Apa gelas? Ada, ha, ada. Dia punya dia tu. Yang dia dami tak ada. Oh, tak ya. Tak ya. Dah anti peluru ah. Dia memang tak. Oh, hyper smooth 3.0 eh. Yes, macam ni pun tak goyang. Anti peluru ke anti amoy? Anti basimo. So tak sabar rasanya kita nak mencuba nanti. Tak sabar besok kita nak buat konten apa ni. Pilih lah. Ada penambahan bateri. Original 2 biji guys. Ni panggil apa lah? Cover apa? Dia punya frame lah. Frame. Frame. Ni frame tambahan. Special man. Ada lagi memory card 128. 128 gig. Complete. Itu boleh masuk kat Hero 5 lah. Hero 5. Okay, itu sahaja. Dan ada beberapa batang lagi yang tak habis. Korang boleh habiskan. Okay, Assalamualaikum. Eh, hey, mana sini? Okay, Assalamualaikum. Jangan lupa subscribe. Bye-bye. Bye-bye. Jangan lupa, goproject.kl. Terbaik. Okay. Follow dong. Okay guys, Alhamdulillah kita dah selesai. Perut pun dah kenyang. Barang pun dah dapat. Jom kita balik. Let's go. Man, kita tak ada ke? Hah, kau. Sampai sini aku nampak lah kita aku. Kemukan kau. Kalau nak ada kereta, kau pikul lah.